wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul husna in syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba'd. Untuk sesi kedua ini kita belajar kitab Bulughul Maram. Jadi siapa-siapa yang tak ada kitab Bulughul Maram, dia boleh beli kat luar ataupun dia nak beli yang potostat ni pun tak apa. Ada disediakan di luar. Jadi sedikit berhubung dengan latar belakang Bulughul Maram yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dia seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Ibnu Hajar Al-Asqalani seorang ulama besar di dalam mazhab Syafi'i. Ibnu Hajar ini dia ada dua dalam mazhab Syafi'i. Pertamanya Ibnu Hajar Al-Asqalani yang kita sebutkan tadi, dia ni pakar tentang selok belok ilmu hadis. Yang keduanya Ibnu Hajar Al-Haytami. Ulama Syafi'i juga, tetapi dia lebih cenderung kepada fiqh. Lebih cenderung kepada fiqh Syafi'i. Jadi yang ketiga saya nak sebut, kita ada bawa terjemahan Bulughul Maram ini yang diterjemah oleh Syekh Idris Al-Marbawi. Secara kebetulan kami datang daripada Merbuk Merbau. Bukan kerana fanatik Merbuk Merbau tu, kita nak ambil berkat Syekh Idris Marbawi itu, sebab satu-satu ulama Melayu ini yang alim tentang hadis. Dia bukan sahaja terkenal di Nusantara ini, Malaysia, Indonesia, Thailand dan sebagainya. Bukan, selain daripada terjemahan Bulughul Maram, dia ada tulis tafsir Yasin, dia ada tulis Bahrul Mazi. Dia terkenal juga di luar negara. Jadi kita nak hidupkan ilmu dia balik. Sebab tu kita bawa buku dia yang diterjemahkan oleh Syekh Idris Al-Marbawi. Jadi sebelum, sebagai pengenalan ringkas kita belajar Bulughul Maram ini, dia akan sebut Bulughul Maram itu rawahu sab'ah, rawahu khamsah, rawahu sittah. Jadi kita tengok definisi yang disebutkan itu apa maksud. Kalau sab'ah diriwayatkan oleh 7 imam. Imam ni kalau dia kata 7, maknanya 7 buah kitab. Rawahu sab'ah maknanya 7 buah kitab. Kan sab'atu ni 7. 7 ni apa dia? Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. 7 kan? Selain daripada susunan sitah, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, yang atas sekali tambah satu iaitu Imam Ahmad. Kalau sitah, kalau disebut hadis itu diriwayatkan oleh ashabus sitah, maknanya yang 6. 6 tu siapa dia? Tolak satu, buang Imam Ahmad. Tadi Imam Ahmad kan? Saya ulangi, Imam Ahmad bin Hanbal yang mengarang Musnad Imam Ahmad. Selepas itu maknanya 7. Kitab yang 7 maknanya Imam Ahmad, Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau 6 maknanya buang satu, iaitu tinggal Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau dia kata rawahu khamsah, 5. 5 yang dimaksudkan di sini Ahmad, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau dia kata arba'ah, rawahul arba'ah, hadis ni dia akan sebut siapa riwayat. Kalau 4 tu dia kata apa dia? Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau hadis itu diriwayatkan oleh 3 imam, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i. Kalau dia kata muttafaq alaih ataupun rawahu syaikhani, Bukhari dan juga Muslim. Babu ahkami miyah, bab berhubung dengan hukum masalah air. Jadi biasa kitab-kitab hadis ini
kalau yang disebut kitab-kitab hadis ini, yang biasanya kalau yang disebut sunan, Sunan Tirmizi, Sunan Abu Daud, biasanya diletakkan abwabul fiqhi. Sebab apa disebut sunan? Maknanya mengikut sunan bab-bab fiqh. Jadi bab fiqh ini memang dimula pada air dulu. Sebelum kita nak ambil sembahyang, kena ada air sembahyang dulu. Nak sembahyang, kena ambil sembahyang dulu. Lepas sebab itu diketengahkan, diletakkan wuduk terlebih dahulu. Jadi sebelum wuduk, nak berwuduk mesti kena ada air sembahyang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah ini nama dia terlalu banyak. Cuma kita ambil nama yang masyhur, yang majoriti ulama sebut, iaitu Abdul Rahman bin Sahrah Al-Yamani Ad-Dausi. Dia masuk Islam tahun yang ketujuh. Dia masuk Islam tahun yang ketujuh daripada hijrah. Dan dia menghafal 5,374 hadis. 5,374 hadis. Walaupun dia sempat bersama dengan Nabi lebih kurang 2 tahun lebih sahaja, dialah sahabat Nabi yang paling banyak menghafal dan meriwayatkan hadis. Nak dibandingkan dengan sahabat-sahabat yang lain, seperti Abu Bakar, Umar, Aisyah dan sebagainya. Sebab itu, golongan Syiah ini, hadirin sekalian, tidak menerima riwayat yang dikemukakan oleh Abu Hurairah. Dia kata mana mungkin 2 tahun lebih bersahabat dengan Nabi boleh hafal hadis ribu-ribu. Riwayat hadis yang cukup banyak lebih daripada sahabat-sahabat yang lain. Golongan Syiah telah menulis satu buku kitab yang panjang, yang berjilid-jilid menafi, menolak hadis-hadis yang dikemukakan oleh Abu Hurairah. Bagi ulama ahli sunnah wal jamaah, mereka, kita ada jawapan kita yang tersendiri. Kerana Abu Hurairah termasuk di dalam kalangan Ashabus Sufah yang berada mendiami Masjid Nabi, lebih kurang 80 orang, yang isyaratnya disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, lil fuqara'i alladhina usiruna fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Surah Al-Baqarah juzuk yang ketiga. Jadi Abu Hurairah ini dia tidak mempunyai peluang sebagaimana sahabat-sahabat yang lain untuk mengukuhkan ekonomi dia. Nak berniaga, modal perniagaan pun tak ada. Nak bercucuk tanam, tanah pun tak ada. Dia nak menternak binatang, binatang pun tak ada. Maknanya seorang sahabat yang sangat dhaif. Lalu masa dia banyak, masa yang banyak yang terluang ini, dia mengambil kesempatan untuk mempelajari hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila banyak masa dia bersama dengan Nabi, dia banyak mengaji hadis. Banyak mengaji hadis Nabi dan menghafal, lalu meriwayatkan kepada orang ramai, meriwayatkan, melaporkan kepada orang ramai. Sebab itu bagi kita ahli sunnah wal jamaah, bukan merupakan suatu perkara yang pelik, perkara yang heran, ganjil, mustahil dia dapat menghafal hadis yang begitu banyak, lebih daripada riwayat-riwayat sahabat-sahabat yang lain. Jadi Syiah ni bila dah sebut, terlanjur tersebut-sebut Syiah, Syiah bukan masalah dikritik sahabat saja. Sebab tu kita sebut Syiah ni dia bukan suatu mazhab, dia satu ideologi agama lain daripada agama Islam. Bahkan yang paling ketara, bukan dia maki dan mengkafirkan sahabat, dia telah menganggap bahawa Quran yang ada di tangan orang Islam tidak sempurna, tidak lengkap. Sebagaimana yang disebut di dalam Usul Kafi. Ini kitab Syiah, tuan-tuan jangan beli. Biar saya saja beli. Kitab Syiah yang dikarang oleh Kulaini. Kulaini dianggap orang yang paling siqah, paling dipercayai bagi golongan Syiah. Tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube perdebatan antara Sunni Syiah. Bila kita buka kitab dia, ini kitab induk dia. Kalau kita Bukhari, dia Usul Kafi. Dalam Usul Kafi menyebut, muka surat 286.
di bawah tajuk innahu lam yajma'il qur'ana kullahu illa al-a'immatu alaihimus salatu alaihimus salam wa annahum ya'lamuna 'ilmahu kullahu. Dia kata bahawasanya tidak menghimpunkan Al-Quran kesemuanya melainkan a'immah alaihissalam, iaitu imam 12 tu. Ha. Kerana mereka mengetahui semuanya. Kita tengok apa yang dia sebut, Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammadin an Ani bin Mahbubin an Amr bin Abi Miqdam an Jabirin qala sami'atu Aba Ja'farin alaihissalam yaqulu madda'a ahadun minan nasi. Tidak ada mana-mana orang yang menganggap annahu jama'al qur'ana kullahu, yang menganggap bahawa dia telah menghimpunkan Al-Quran semuanya, kama unzila illa kazzabun, sebagaimana yang diturunkan melainkan penipu. Siapa-siapa yang kata dia ada Quran yang lengkap sebagaimana yang Allah Ta'ala turunkan daripada langit, penipu, dia kata. Sebab apa? Wama jama'ahu wa hafizahu kama nazzalahu Allah Ta'ala illa Ali ibn Abi Talib alaihi salam wal a'immatu min ba'dihim alaihi salam. Kerana tidak ada yang menghimpunkan Al-Quran melainkan Sidina Ali dengan zuriat dia. Ha, tengok, dia syok dengan Quran. Dzalikal kitab la raiba fih. Yang demikian itu kitab Quran, tidak ada ragu. Kita tidak boleh ragu. Nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kami menurun Quran, kamilah yang menjaga Quran sampai kiamat. Quran tidak berlaku tokoh tambah. Begitu juga disebut oleh Khumaini di dalam kitabnya Kashful Asrar. Bila Rasulullah wafat, Abu Bakar dan Umar telah menokok tambah Al-Quran. Dia ragu tentang Al-Quran. Sebab itu persoalan Syiah, dia melibatkan akidah, bukan masalah furu'. Masalah kunut tak kunut itu bukan masalah. Kita boleh tolak ansur dalam masalah furu' agama yang kita sebutkan tadi. Tetapi ini melibatkan masalah akidah, melibatkan keyakinan kepada tauhid, kepada iman, kepercayaan kepada Quran. Ha, jadi dia ini Syiah, bukan sahaja dia mengkafirkan sebahagian besar daripada sahabat, bahkan mereka Quran itu sendiri ditolak. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bahri, berhubung dengan masalah air. Hadis ini panjang. Sahabat-sahabat ini dia bawa qalilan minal ma', sebahagian daripada air. Mereka melalui pelayaran, musafir melalui jalan laut. Dia kata kami ada bawa sedikit air. Kalau kami berwuduk dengan air yang kami bawa itu, atashna au atishna, kami jadi dahaga lah. Sebab air laut orang tak minum sebab dia masin. Boleh tak air yang kami bawa kami minum? Bila nak ambil sembahyang kami guna air laut. Itu yang mari hadis ana tawaddau mimma il bahri. Wahai Rasulullah, boleh tak kami mengambil sembahyang dari air laut? Kalau air telaga, air hujan, orang tak tanya, sahabat tak tanya, dah tahu, boleh. Tetapi air laut ini hukum, dia rasa dia masin. Sebab itu sahabat tanya hukum dia macam mana. Lalu Rasulullah SAW, dia tak jawab na'am. Dia jawab apa? Huwa tahuru ma'uhu al-hillul maitatuhu. Dalam satu riwayat, wal-hillu maitatuhu. Air laut itu bersih. Dia sebut tahur, dia tak sebut tuhur. Tahur maknanya diri dia sendiri bersih dan boleh membersihkan yang lain. Dalam istilah fiqh kita, suci dan menyucikan. Bukan sahaja dia suci. Macam suci ni kita kata air teh, kopi, Milo, Ovaltine, Nestle. Macam-macam air, kopi gano, kopi larat, kopi jantan, macam-macam lah kalau nak sebut air tu, dia suci. Maknanya sebab tu kita boleh minum, tetapi tidak menyucikan yang lain. Adapun air laut ini, diri dia sendiri bersifat dengan suci, bersih, boleh menyucikan yang lain. Dan Rasulullah kata, dan segala bangkai dan halal bangkai-bangkai yang berada di dalamnya. Sebab apa Rasulullah sebut bangkai? Kalau bangkai maknanya sesuatu yang mati. Bangkai apa makna? Seseekor binatang yang mati tanpa disembelih. Itu yang pertama dengan makna bangkai. Mati tanpa sembelihan, bangkai dipanggil. Lembu, kerbau, kambing, ayam dan sebagainya mati tidak disembelih, dipanggil bangkai. Bangkai kambing, lembu, ayam,
Sebab apa panggil bangkai? Kerana tidak disembelih. Satu lagi, bangkai ini disembelih juga. Binatang yang halal dimakan disembelih, tetapi dengan bukan melalui kaedah syarak. Sembelih daripada orang kafir, kecuali ahlul kitab Yahudi dan Nasrani. Kita kata Buddha, bukan agama Samawi. Hindu, bukan agama Samawi. Ayah Pen, bukan agama Samawi. Mereka ini yang disebutkan tadi, sembelih binatang, sembelih juga, tetapi tidak sah sembelihan dia. Sebab apa? Mereka penyembelihan orang yang bukan Islam. Tadi bangkai dia mati begitu saja tanpa disembelih. Yang keduanya, disembelih tetapi bukan orang Islam sembelih, maka dianggap bangkai juga. Itu maknanya takrif definisi bangkai. Tetapi bangkai yang berada di atas darat berbeza bangkai yang berada di dalam laut. Kerana bangkai yang berada di dalam laut berdasarkan kepada hadis ini semua boleh makan. Semua boleh makan. Lalu tak lalu itu cerita lain lah. Kita orang Melayu kita ni banyak menghukum sesuatu perkara berdasarkan kepada perasaan, bukan kepada nafs, bukan kepada dalil, bukan kepada hukum masalah itu sendiri. Halal ke haram bukan masalah hukum. Banyaknya orang Melayu hukum masalah berdasarkan perasaan, berdasarkan kepada gamak tak gamak. Tak gamak nak makan ni. Dia, bila dia kata tak gamak, tak lalu nak makan, dihukumkan benda tu haram walaupun benda tu halal. Jadi kita di sini nak hukumkan sesuatu perkara berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada hukum itu sendiri, bukan berdasarkan kepada perasaan kita. Berdasarkan kepada hadis tadi, zahabal imamu Abu Hanifata ila ibahati samaki bijami'i anwa'iha wa harrama ma'adahu mislal kalbil ma'i wal khinzirihi wa thu'banihi wa ghairihi mimma huwa ala suratil haywanil bari fa innahu la yahillu 'indahu. Bagi Abu Hanifah, selain daripada ikan semua haram dalam laut ni. Dalam laut semua binatang ini selain daripada ikan hukum dia haram bagi Abu Hanifah. Sebab itu, walaupun saya belajar melalui sistem Deobandi, saya tak ambil semua. Kita ambil ilmu dia sahaja. Ada orang di Malaysia ini, dia belajar Deobandi di India, Pakistan, dia nak bawa 100% pemikiran Deobandi di Malaysia. Tidak tepat. Sebab apa? Sebab Malaysia ni umum pegang pada masa-masa Syafi'i. Jadi orang bila dia mengajar, bercakap, menghukumkan, mengeluarkan fatwa haram makan sotong, ketam, udang. Ini masalah Abu Hanifah tak boleh makan. Majoriti kata haram, segelintir kata makruh. Dekat-dekat saya nak balik daripada Pakistan, ada jugalah ulama di Bini yang berani sikit, dia kata benda ni makruh, dia kata. Majoritinya kata haram, tak boleh makan. Jadi sebab tu kita pergi belajar mana-mana negara, mana-mana pusat pengajian dalam negara ataupun luar negara, ambil ilmu, jangan ambil fikrah sekolah tu. Bukan ambil fikrah Tok Guru. Fikrah pandangan Tok Guru ni belum tentu tepat dengan Quran Hadis. Kita nak ambil ilmu Quran Hadis tu. Kalau tidak jadi syadid, jadi kerah. Jadi maknanya kalau mengikut Abu Hanifah ni, selain daripada ikan dalam laut semua tak boleh makan. Dan pegangan Imam Ahmad bin Hanbal, wa zahaba Imamul Ahmad fil masyuri min mazhabihi ila ibahatil hayawanil barri kullihi adal difda'i wal hayyati wat timsahi. Kalau Imam Ahmad pula, Imam Hanbali, semua boleh makan kecuali katak, ular, buaya. Yang ni tak boleh makan, dianggap sebagai binatang-binatang yang keji. Dan pendapat yang ketiga, wa zahabal imamani Malikun wa Syafi'i. Pendapat yang ketiga, Imam Malik dan juga Imam Syafi'i, ila ibahati jami'il hayawanil bahri bila istisna'in. Bagi Imam Syafi'i dan juga Imam Hanbali, semua binatang dalam laut boleh makan tanpa kecuali. Sebab tu saya sebut tadi, masalah hukum halal haram bukan mengikut perasaan, mengikut fakta, dalil dan hujah. Lalu tak lalu cerita lain. Bukan suruh makan, nak makan makanlah, tak nak makan pun bukan mesti makan. Cuma masalah kalau orang makan jangan kata haram. Itu je. Itu je. Okey. Jadi saya rasa
mungkin banyak kemusykilan-kemusykilan yang perlu dicongkil ataupun dikemukakan berdasarkan kepada hadis yang dibacakan tadi. Lalu saya buka sesi soal jawab. Ya. Yeah. Binatang dua alam. Ada ya satu istilah dalam mazhab dua alam. Dia bukan putar alam ya. Dia itu ijtihad pandangan, dia dalil tak ada. Binatang apa dua alam ni? Ha? Binatang apa dia? Katak dua alam ke? Ha, itu maknanya itu ijtihad pandangan. Maknanya kalau orang pegang kepada satu ijtihad, satu pandangan, ulama Syafi'i tak boleh makan lah. Ha, jadi dia bukan merupakan suatu fakta dalil yang sharih, yang jelas, yang terang daripada Quran hadis. Maknanya kalau ada berhubung dengan masalah katak ini, kalau ada dalil Quran hadis yang kata tak boleh makan, kita sekarang ni bukan saya nak mengajar tuan-tuan, kita nak bermuzakarah. Saya tengok muka tuan-tuan pun dah pandai dah, orang yang paling pandai belakang ni, dah mengaji banyak lah kan. Kalau ada dalil daripada Quran hadis, cuba kemukakan tentang haramnya makan katak ni. Ada tak daripada Quran hadis? Saya bagi satu minit untuk tuan-tuan berfikir. Bagi saya kata daripada Quran, daripada hadis tak ada. Bagi saya, mungkin bagi tuan-tuan ada. Ha, sebab tu saya bagi satu minit untuk bagi kemukakan jawapan. Dalam riwayat siapa? Hadis memang, dalam Quran memang tak ada. Dalam Quran sebut empat je. Hurriman alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir wa ma'uhilla li ghairillahi bih. Diharamkan makan bangkai, darah, daging babi dan binatang yang disembelih bukan kerana Allah, sembelih kerana tokong. Ha, itu Quran empat cerita. Okey, yang lain dalam hadis ada? Ha? Riwayat siapa? Cuba baca. Oh, sahabat kita kata ada. Dalam Baihaqi dilarang makan katak, cuba baca. Baca terjemahan dia. Hadis tu saya baca dah. Dilarang bunuh. Daripada kaedah Nabi larang tadi, bagus, tanya tu bagus tu, baru dapat maklumat. Daripada kaedah larang, dia sebenarnya ja'at tabib ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, seorang tabib, doktor, tanya Nabi, boleh tak dia nak ambil katak dijadikan sebagai ubat, betul tak? Lalu Nabi kata fanahahu an qatlihi. Maknanya dilarang supaya bunuh. Daripada larangan Nabi itu, Imam Syafi'i kata, kalau boleh Rasulullah tak larang lah. Itu andaian, dia panggil ihtimal. Di dalam usul fiqah dia panggil ihtimal, andaian. Jadi andaian ni boleh pegang kerana ijtihad. Tetapi dia bukan merupakan satu fakta, satu dalil yang sharih. Sharih ni di dalam usul fiqah dipanggil jelas, terang. Sebab itu di dalam mazhab Imam Malik kata tak boleh makan. Tapi tuan-tuan jangan buat huara. Nanti kali pertama dan terakhir saya mengajar sini, jangan buat huara. Besok jangan kita kopi cerita lain pula. Tapi orang tengok kan, orang pun tengok YouTube kita, tengok saya live pada hari ini, kita cerita fakta. Mazhab Syafi'i tak boleh. Mazhab Imam Malik dia makan. Sebab dia kata empat perkara ni saja disebut dalam Quran. Kalau ada, itu bukan larangan. Kalau ada dalil di dalam hadis Nabi yang Nabi sebut di dalam satu hadis, nahar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kull zina bi min as-sibaq wa zimmikhlati min at-tayri, berhubung dengan binatang yang ada taring daripada binatang yang buas. Binatang buas, bukan semua binatang yang ada taring tak boleh makan. Dan binatang yang berkuku panjang daripada burung. Yang ni pun Imam Malik kata boleh makan. Kalau bagi kita mazhab Syafi'i tak boleh makan. Imam Malik kata kalau kita pegang pada hadis ini,
dipanggil ziyadatul alal kitab. Kita tambah hukum Quran. Quran kata empat. Tiba-tiba kita kata ada lagi. Sebab itu larangan di dalam hadis, Imam Malik kata bukan menjurus kepada makna haram, tetapi kepada makna makruh. Tak boleh makan dengan makna makruh, sebab tu Nabi larang, bukan dengan makna haram. Okey, ada soalan lain? Sila. Guna mikrofon lah, bagi dengar sikit. Ya. Tadi kita sebut kita ambil ilmu daripada guru. Apa yang diterangkan yang dia mampu mengemukakan dalil hujah daripada Quran dan hadis, kita ambil. Sebab Quran ajar kita fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Jika sekiranya kamu berbeza pendapat antara satu sama lain, hendaklah kamu kembali kepada Allah, iaitu Al-Quran, dan juga kembali kepada Rasul, iaitu hadis Nabi SAW. Sekiranya kamu beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, yang demikian itu sebaik-baik kesudahan. Jadi saya sebut tadi, kita ambil ilmu daripada guru, bukan fikrah guru. Sebab apa saya kata macam tu? Bukan semua fikrah yang disampaikan oleh mana-mana guru, termasuk saya sendiri. Bukan semua yang disampaikan oleh mana-mana guru, termasuk saya sendiri, fikrah dia itu betul. Kadang-kadang apa yang diajar melalui Quran dan hadis itu betul lah. Tetapi ketika menyampaikan ilmu, menghuraikan, mentafsirkan, kadang-kadang dia termasuk dengan hawa nafsu dia sendiri. Kadang-kadang dengan pemikiran dia sendiri. Kadang-kadang dengan pandangan peribadi dia sendiri. Kadang-kadang pandangan peribadi dia itu ataupun pemikiran dia itu, kita tengok Quran hadis itu tak tepat tu. Tak tepat. Maka kita tak boleh ikut. Yang dituntut dan diperintahkan supaya kita ikuti Quran dan hadis itu sendiri. Kalau kita nak, kita kata semua pendapat guru ni kena terima belaka, Imam Syafi'i tak buat mazhab Syafi'i. Dia belajar dengan Imam Malik. Pendapat Imam Malik banyak bercanggah dengan Imam Syafi'i. Sepatutnya dia terima semua pandangan guru dia. Imam Hanbali berguru dengan Imam Syafi'i. Bila berguru, dia nampak ada beberapa pendapat pandangan Imam Syafi'i yang dia rasa tak berapa kemah, tak berapa nak tepat. Lalu dia kemukakan pandangan dia yang orang tulis jadikan mazhab Hanbali. Sebab tu dia tak ikut semua. Begitu juga anak murid Imam Hanbali. Sebab Imam Malik kata, kullu qawlin yu'khadhu wa yutraku illa qawlun nabi wa fi riwayatin illa qawlu sahibi hadhal qabri. Setiap pendapat dan perkataan boleh diterima dan boleh ditolak kecuali perkataan Nabi. Dalam riwayat yang lain Imam Malik kata, melainkan perkataan penghuni kubur ini, wa asyara ila qabri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia isyaratkan ini kubur Nabi. Kubur Nabi. Maknanya penghuni kubur ini, percakapan dia tak boleh tolak. Orang lain kena timbang dulu. Nak beli barang pun timbang. Ini nak terima pendapat, kena timbang dulu dengan Quran hadis. Tak boleh kita terima bulat-bulat. Kalau tidak ni, dalam Islam ni dia satu pendapat je, satu pandangan je. Daripada kalangan sahabat ada berbagai-bagai pendapat dan pandangan. Selepas daripada sahabat, naiknya tabi'in, munculnya generasi zaman tabi'in, banyak lagi pendapat. Selepas daripada itu zaman imam mazhab, banyak lagi pendapat. Jadi pendapat yang berbeza ini memang perlu, sebab manusia tidak berfikir dengan satu hala, dengan satu cara sahaja. Jadi saya nak sebutkan di sini, berhubung dengan ilmu yang dikemukakan oleh guru yang bersumberkan Quran hadis, ilmu itu kita ambil. Adapun fikrah pandangan peribadi kita tak boleh ambil. Macam saya cerita pengalaman saya sikit.
Saya belajar di pondok. Guru saya ni alim, warak, bagus. Tetapi bukan semua pandangan dia kita boleh terima. Kadang-kadang okey. Ada pandangan yang tak okey kita nampak. Pandangan yang kita nampak tak tepat dengan Quran hadis. Hatta saya belajar di sistem Diobandi, di antara sistem yang di antara bagi saya, di antara sistem yang terkemah dalam dunia. Secara talaki dia ajar. Kalau Quran 30 juzuk, semua dia ajar. Kalau hadis ni semua hadis-hadis susunan sitah, di luar susunan sitah pun dia ajar secara satu persatu, kulit ke kulit. Tetapi ada di kalangan mereka pemikiran Diobandi ini yang kita nampak syadid, keras, yang kita rasa tak sesuai dengan Islam. Tak boleh ikut. Itu pemikiran dia. Tang ilmu kita ambil. Tang pemikiran dia tu kita tak boleh ambil. Ada beberapa pandangan. Begitu juga orang belajar di Saudi. Dia tak boleh ambil semua. Kalau dia ambil semua tu yang orang belajar sunnah jadi fitnah. Sebab ada orang yang belajar di Saudi ni terlalu keras. Sehingga ada di kalangan mereka yang mengatakan bahawa siapa-siapa yang berpegang kepada akidah Asy'ariyah ni kena bertaubat sesat. Tuan-tuan boleh buka dalam YouTube, tuan-tuan tengok. Dia mengkufurkan golongan khalaf ini adalah sesat. Sebenarnya dia tidak sesat, cuma tak berapa kemah lah. Kita nampak di sudut dalil Quran hadis. Tidak boleh kita menghukumkan satu kumpulan besar berpegang dengan satu pandangan itu sesat. La tajtami'u ummati 'ala dhalalah. Berdasarkan pada satu kaedah, umat Islam tidak akan bersetuju dengan kesesatan. Umat Islam tidak akan setuju dengan kesesatan. Macam mana orang Asy'ariyah ni pegang satu kumpulan yang begitu ramai? Di antaranya Imam Nawawi sebagaimana disebut Ali Al-Maliki di dalam kitabnya Al-Mafahim Yajib an Tusahhah. Dia kata Imam Nawawi pegang kepada khalaf. Ibnu Hajar pegang kepada khalaf. Tak boleh kita nak kata sesat walaupun kita tak setuju. Saya sendiri cenderung kepada tauhid salaf. Sebab kuntum khaira ummatin, Allah Ta'ala kata dalam Quran. Tak setuju itu tak apa. Tetapi menghukumkan orang Islam sesat dengan tanpa hujah yang betul, tanpa hujah yang kukuh, yang tu tak boleh. Jadi kembali kepada soalan tadi, ilmu yang disampaikan oleh mana-mana guru, yang mana ilmu tu kita nampak dengan ukuran Quran dan hadis tu tak lari tepat, ha, kita boleh ambil . Tetapi dalam dia menghuraikan, mesti kadang-kadang dia tercelah, termasuk pemikiran dia sendiri, termasuk pandangan peribadi dia. Hak tu kita kena tapih. Contoh yang kedua macam saya, dok cerita ni lah. Bukan cerita-cerita Quran hadis ni kadang-kadang saya termasuk andaian saya sendiri, pendapat peribadi saya sendiri, yang tuan-tuan timbang perkara itu tidak tepat dengan Quran hadis, tuan-tuan tak boleh pakai. Tuan-tuan kena tolak. Yang nak ambilnya ilmu yang saya bawa keluar daripada Quran dan hadis. Pemikiran saya sendiri, hawa nafsu saya sendiri, pandangan peribadi saya sendiri belum tentu tepat dengan Quran hadis. Sebab itu Imam Malik kata kullu qawli yu'khazu wa yutraku illa qawlun nabi. Dan Imam Hanafi kata la yahillu li ahadin an ya'khudha biqawlina man lam ya'rif min ayna akhadnahu. Tidak halal, tidak boleh mana-mana orang yang berpegang dengan fatwa kami, pendapat kami dalam mazhab Hanafi, kalau dia tak tahu kami ambil di mana. Oh, semua imam-imam mazhab pegang macam tu. Iza sahal hadis fahuwa mazhabi. Bila benarlah itu hadis, itulah pendapat aku. Itu dipegang oleh semua imam. Okey, ada soalan lain? Kalau yang salah, kalau salah yang salah. Ha, kalau yang betul boleh ikut. Okay. Macam mana kalau macam saya rasa saya ni dhaif ustaz? Nak sanggah pendapat saya. Macam banyak kawan bila dia tanya soalan, hang siapa? Nak tanya soalan ni semua. Sebab kita ilmu kurang. Tapi ikut guru tu ilmu lebih tinggi. Kita nak sanggah pendapat dia macam mana? Okey, pendapat yang pertama, sembelihan ahli kitab ni halal. Ya saluna kama za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma alamtum, sampai bawah tu wa ta'amu ahli al-kitab halul lakum wa ta'amukum halul lahum, disebut di dalam surah Al-Maidah. Cuma Kristian di Malaysia ni yang tu kita kena berhasiat-hasiatlah. Dipegang pada ahli kitab ke? Walaupun orang kata kitab itu telah berlaku perubahan. Perubahan ini sebenarnya zaman Nabi Musa lagi.
Bukan zaman sekarang. Wa qulu hattatun naghfir lakum khotayakum wa sanazidul muhsinin. Surah Al-Baqarah juzuk pertama. Allah Ta'ala kata wa qulu hattatun. Hendaklah kamu sebut ampunilah dosa kami. Mereka tukar hintatun. Dia letak nun di situ. Hintah jadi maknanya gandum. Gandum menjurus kepada mana makan. Kalau hittah maknanya bertaubat. Kalau bertaubat menunjukkan mereka ada dosa. Oh, Yahudi dia tukar. Tukar Taurat ini zaman Nabi Musa. Tukar Injil di zaman Nabi Isa lagi. Zaman Nabi Muhammad lagi banyak. Zaman kita lagi banyak. Afatatma'una ayyuminu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Adakah kamu begitu gemar? Tamak sangat. Afatatma'una tamak sangat. Allah Ta'ala tanya sahabat-sahabat Nabi nak ajak demo ni masuk Islam. Sedangkan demo pun macam kita, tetapi dia tukar. Maknanya isu perubahan kitab Taurat ni dah lama. Cuma hak di Malaysia ni kena tanya, dia betul ke dia pegang pada Yahudi? Kita takut macam Kristian di Indonesia. Bukan dia ahli kitab, orang Islam, Melayu jadi kafir. Jadi murtad, itu tak panggil ahli kitab. Hak di Malaysia ni kena perlukan kepada kajian lain. Dia kena tanya, betul ke dia ahli kitab? Yang kedua, masalah makan daging kucing, mazhab Syafi'i haram dimakan. Jangan makan makanan lain banyak lagi. Makanan lain banyak lagi. Yang ketiga, berhubung dengan bagaimana kita nak kita, saya sebut tadi berhubung dengan pendapat mana-mana guru. Bukan mesinnya semua kena sanggah. Sekiranya andai kata kalau ada yang salah, itu isunya. Jangan tuan-tuan pergi mengaji, angkat tangan, ustaz cakap tak betul tu. Ustaz betul tu. Jangan macam tu. Tengok yang mana yang salah sahaja. Kita bukan kata kita sanggah, kita tanya. Ustaz sebut benda ni, ambil dalil di mana? Roti jala cucang akari ni ada hadis ke? Tanya kan? Hadis tu ambil dari riwayat siapa roti jala cucang akari ni? Boleh tanya. Bukan kata kita sanggah. Tak ada masalah tanya. Macam tuan-tuan sebut tadi kan? Hadis ni ada. Saya, bila saya tak tahu, saya kena angkat tangan. Angkat tangan angkat kaki. Aku tak tahu. Ada orang boleh tegur aku. Sikap anak murid kena tanya kalau dia muskil. Sikap guru dia kena jawab dengan betul. Kalau dia tak tahu, Allahuakbar. Imam Malik 27 soalan orang kemuka kan? 3 soalan dia jawab. Imam Malik. Dia tak rasa malu pun. Ini orang kita kalau tak jawab kan, nanti orang kata aku bodoh sangat. Soalan yang remeh-temeh pun tak boleh jawab. Kamu pandai pada Imam Malik ke? Malu. Malu ke nak sebut Wallahu'alam? Jadi koman ke? Jatuh maruah ke sebut Wallahu'alam? Sebut Wallahu'alam jawapan yang paling tepat. Allah Ta'ala yang saja yang mengetahui. Kembali kepada soalan tadi, maka kita boleh tanya. Walaupun kita kata, kita siapa nak main dengan dia? Bukan isu itu. Isunya, dalam ilmu pengajian ini, ilmu itu terlalu banyak yang orang sebut sebagai lautan tidak bertepi. Jadi ada yang guru tahu, ada yang guru tak tahu. Kadang-kadang sesuatu isu, sesuatu maklumat, sesuatu masalah, anak murid lebih tahu daripada guru. Sebab itu saya, Alhamdulillah, di mana sahaja saya mengajar, saya buka soalan, belum tentu saya boleh jawab. Belum tentu saya boleh jawab. Banyak soalan yang dikemukakan saya tak boleh jawab. Saya kata wallahu alam. Sebab ilmu ni daripada Allah. Kalau semua orang berpegang macam tu, insya-Allah agama kita selamat. Ini yang jadi masalahnya, cuba nak jawab juga walaupun dalam keadaan tak tahu. Dan kadang-kadang bukan di dalam bidang dia. Dia belajar di Azhar ke mana-mana universiti, bidang lain. Balik Malaysia dia goreng-goreng masalah hadis ni, goreng lebih sangat. Goreng lebih sangat jadi hangit. Jangan goreng lebih-lebih. Kita cerita benda yang kita tahu sahaja. Hak kita tak tahu tu, kita belajar lagi, kaji lagi. Kita sebut Wallahu'alam. Ini majoriti yang berlaku dalam dunia ni, bila dia glamour, terkenal seluruh dunia, ada satu hamba Allah Ta'ala, dia kata, kalau saya baca hadis palsu, macam mana anak murid saya ratus-ratus ribu? Mungkin berjuta anak murid saya dalam Malaysia ni. Adakah munasabah saya baca hadis palsu? Padahalnya confirm kamu baca palsu. Sehingga sekarang, kamu tidak boleh mengemukakan hadis tu dari siapa riwayat? Ada orang, saya tak sebut nama. Dia tak boleh saman saya. Saya tak sebut siapa-siapa. Saya tak sebut siapa-siapa. Sepatutnya bila terlanjur, kita ceritakan apa yang saya baca silap. Saya telah menjual nama Nabi. Inna kaziban alaya laysa ka kazibin ala ahadin wa man kaziba alaya muta'amidan fayatabawwa maq'aduhu minan nar. Hadis sahih riwayat Bukhari.
berdusta terhadap aku bukan sama dengan berdusta kepada mana-mana orang. Kerana berdusta terhadap aku, dia telah, kenalah dia menempatkan diri dia di dalam neraka. Oi, nak masuk neraka ke? Nak masuk neraka? Ha, berani ke masuk neraka? Fama asbarahum ala nar. Allah Ta'ala kata apa? Alangkah tahannya mereka, alangkah sabarnya mereka, Allah Ta'ala perli. Allah Ta'ala perli. Dalam surah Al-Baqarah juzuk yang kedua, alangkah tahannya mereka ini, alangkah sabarnya mereka ini duduk dalam neraka. Mana orang boleh sabar, mana orang boleh tahan duduk dalam neraka. Jadi, menipu Nabi penyebab kita dihumban dalam neraka. Okey, ada soalan lain? Tuan Pengerusi boleh bagi isyarat kalau sekiranya habis masa, ya? Tuan buat macam ni? Tamat? Ha, okay, sila. Khalaf Asyairah Ibn Hajar Al-Asqalani. Saya sebut nama kitab yang dikarang oleh Alil Al-Maliki di dalam kitab Al-Mafahim Yajib Antusahah. Ada dalam kitab tu. Tuan-tuan boleh rujuk kitab tu. Adakah salah menerima, kita kata, kaedah nafi takdir tadi? Tidak menerima. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebut, "Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh." Ingatlah ketika kami mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Dalam keadaan kaum Nabi Nuh sedang sembah berhala. Sedang sembah tuhan yang lain daripada Allah. Sedang sembah berhala. Allah Taala ajar Nabi Nuh, "Sebutlah wahai kaumku, ya qaumi ibudullaha." Wahai kaumku, sembahlah Allah. Malakum min ilahin. Tidak ada bagi kamu mana-mana Tuhan. Ilahin, isim nakirah. Bukan isim ma'rifah. Isim nakirah memberi makna mana-mana Tuhan. Maknanya berbilang Tuhan. Jangan sembah macam-macam Tuhan. Sembah itu adalah Allah Ta'ala sahaja. Bila saya balik daripada Pakistan, saya jumpa guru saya balik. Saya nak tahkik. Saya nak tahkik masalah ini. Saya jumpa tok-tok guru pondok saya balik. Saya kata, macam mana ustaz, dulu saya belajar dulu, ustaz ajar nafi tu kena macam ni dalam syarat usul takik dalam akidatun najih. Orang kata memang betul lah. Macam mana kita kata la ilaha? La tu nafi jinsi dan dia juga membawa kepada makna nakirah. Mana-mana Tuhan. Saya hurai kok nahu sebab dia pun tok guru nahu, tok guru saya. Sebenarnya kalau berdasarkan penafian dalam Quran, saya kata, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Nafi hak tu tak tepat tu. Yang betulnya salafus soleh tak nafi mana-mana Tuhan. Dia terkedu. Ah, dia kata boleh makan kat aku dah hari ni. Tidak, dulu masa saya belajar dulu dia lentam saya. Saya muzakarah lah, bukan saya berdebat dengan dia. Saya hormat sebagai tok guru. Tetapi dalam isu ni dia tak boleh kemukakan jawapan. Dia sangat pakar tentang ilmu tauhid ini. Ilmu tauhid khalaf ini dia sangat pakar. Dia tidak boleh kemukakan hujah. Sebab tu saya kata, guru ilmu kita ambil, guru kita ambil. Tetapi fikrah, nak ambil fikrah ni tapih-tapih dulu. Fikrah tu betul tak? Tepat tak dengan Quran hadis? Macam yang saya sebut tadi, tak tepat. Fikrah dia tidak tepat dengan Quran hadis, lalu saya tak pakai. Tak pakai pun kalau atas dasar menghormati, kita sebagai anak murid, dia guru, kita hormat sama. Tabik spring juga. Tabik spring. Tetapi dalam bab ni kita tak pakai lah. Hormat, tetap kita hormat sebagai anak murid. Ha, jadi maknanya, salah tidak menerima kaedah ini. Dia nafi semua Tuhan. Sebab itulah yang diajar dalam Quran, itulah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz rehat ke, Ustaz? Satu soalan, ustaz kata satu soalan. Ya, sila. Bukan Islam. Yang pertama kita kena faham, kena jelas. Soalan terakhir, ya. Kalau ada lagi soalan, tangguh sesi yang ketiga nanti. Ha, sesi yang ketiga lepas maghrib saya. Perlu tak kita samak kalau kita pergi masuk rumah, baru beli rumah daripada orang bukan Islam ke, sewa ke? Perlu tak kita samak? Kalau sekiranya jelas
memang kita tahu rumah dia tu masuk anjing, dia bela anjing dalam rumah. Yang keduanya berhubung dengan masalah pinggan mangkuk. Dia masak henzir, kita kata. Jelas kan? Jelas. Pendapat pertama berdasarkan kepada umum hadis Nabi, idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsihu sab'a marratin ihdahunna biturab. Hadis sahih Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Daud. Apabila di anjing menjilat pinggan mangkuk salah seorang daripada kamu. Sebab apa Nabi sebut pinggan mangkuk? Sebab sisa makanan masih berbaki di pinggan mangkuk. Lalu dijilat oleh anjing, maka dibasuh 7 kali sekali dengan air tanah. Okey, kalau confirm dia masuk, pendapat pertama basuh 7 kali, pendapat Imam Syafi'i dan juga Imam Hanbali. Pendapat yang kedua iaitu Imam Hanafi, 3 kali sahaja tanpa air tanah. Kerana Imam Hanafi berpegang kepada fatwa Abu Hurairah. Abu Hurairah dialah yang meriwayatkan hadis-hadis jilatan anjing, tetapi dia sendiri pegang 3 kali je. Kaedah usul fiqah dalam mazhab Hanafi, al-ibratu bima ra'a wala bima rawa. Pengajaran diambil daripada pandangan perawi, bukan diambil daripada hadis yang diriwayatkan oleh perawi. Sebab perawi yang melaporkan hadis, dia lebih faham tentang hadis itu. Jadi Abu Hurairah pegang 3 kali je tanpa air tanah kalau kena najis apa dia tadi, anjing. Bagi Imam Malik kata basuh sekali. Sebab ambil Quran, yasaluna kama uza uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Surah Al-Maidah ayat yang ke-4. Berhubung dengan anjing buruan. Kan dalam Quran tu kata bila anjing buruan tangkat binatang, dia tak suruh samak, dia suruh boleh makan. Kita basuh, dia tak cerita pula kena basuh 7 kali, tak suruh samak. Begitu dekat dalam hadis kata, wa idza arsalta kalbaka wa zukira smullahi alaihi fakul. Bila kamu utuskan, lepaskan anjing kamu, kamu baca bismillah, dia tangkap, makanlah binatang tu. Jadi Quran hadis tak suruh samak. Jadi Imam Malik kata berhubung dengan hukum samak telah mangsuh. Kerana ayat surah Al-Maidah tadi di antara ayat yang terakhir sebelum Nabi wafat. Bagi Imam Malik bahawa dah mangsuh, dah basuh 7 kali tu dah mangsuh, dia kata. Kesimpulan maka berhubung dengan anjing, boleh pegang salah satu daripada 3 pendapat. Basuh 7 kali sekali dengan air tanah, yang kedua 3 kali tanpa air tanah, yang ketiga basuh sekali. Soalan yang kedua berkaitan dengan pinggan mangkuk puyuk yang dimasak dengan babi. Pendapat Imam Syafi'i, babi ini kias dengan anjing. Kalau anjing basuh 7 kali, babi pun 7 kali lah sebab kias. Cuma di dalam Bahrul Mazi yang dikarang oleh Syekh Idris Marbawi, Syekh Idris Marbawi ambil pendapat Imam Nawawi di dalam Majmu', bahawa di dalam pendapat Imam Syafi'i ada 2. Mazhab Syafi'i basuh 7 kali, babi sama dengan anjing. Bagi Imam Syafi'i sendiri basuh ada 2 pendapat. Pendapat pertama sama dengan anjing, pendapat yang kedua babi basuh sekali. Saya pun bila tengok ulasan-ulasan ulama Syafi'i khususnya Imam Nawawi tentang pendapat Imam Syafi'i kata basuh sekali itu, dia kata wahuwa qawiyun fid dalil. Babi basuh sekali itu yang paling kuat. Saya terkejut. Padahal dalam hadis ada sebut, hadis yang diriwayatkan oleh ulama-ulama hadis dalam antaranya Abu Daud, Muslim pun ada sebut, ya Rasulullah kunna nujawiru ahlal kitab wa hum yatbahuna fi kudurihimul khinzira wa fi aniyahitihimul khamra. Mereka memasak dalam periuk-periuk mereka daging babi, mereka menuang di dalam cawan-cawan mereka itu arak. Afana kulu min aniyatihim, boleh tak kami menggunakan pinggan mangkuk mereka? Rasulullah kata kalau tak ada fa ilan tajidu ghairaha, kalau tak ada yang lain, kalau ada yang lain guna yang lain, kalau tak ada kamu basuh dan kamu gunakan pinggan mangkuk yang diletak babi tadi, periuk yang dimasak babi kamu guna. Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitabnya Talkhisul Khabir, Ibnu Hajar masak apa tadi? Wahabi? Syafi'i. Ibnu Hajar masak Syafi'i kita. Jangan terlupa pula. Ibnu Hajar di dalam memberi komentar terhadap hadis ini, dia kata fa'amarahu bil ghusli walam yuqayyad bi'adad.
Rasulullah suruh basuh sahaja babi tadi, Rasulullah tak cerita berapa kali. Sepatutnya babi sebutlah 7 kali ke, 14 kali ke, 21 kali ke, sebab dia lebih teruk daripada anjing. Bila Nabi kata basuh sahaja, patutlah Imam Syafi'i kata, ada pendapat yang kedua, dia kata basuh sekali babi. Imam Syafi'i ni cerdik. Dan Imam Nawawi menyokong pendapat Imam Syafi'i di dalam isu ini. Jadi kembali kepada soalan tadi, nak senangnya pakai pendapat Imam Syafi'i yang kedua. Bahkan pendapat itu lebih kuat. Kalau ada pinggan mangkuk, basuh sekali tanpa air tanah. Babi tadi. Bukan kita makan babi, basuh pinggan tu. Mengaji hadis ni senang tuan-tuan. Senang faham dan senang nak beramai. Dia merupakan satu fakta yang terang, yang jelas, yang tepat. Wallahu alam, kita rehat dulu. Aku lukuh lihazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.